Assalamualaikum dan salam sejahtera. Tuan-tuan dan puan-puan, di sini ada sedikit kesalahan daripada Jabatan Perundangan Negeri Perlis. Teruskan amalkan kesihatan awam sendiri, iaitu seks. Segera lakukan usaha penggunaan COVID-19 dengan yang ada kita. Rekas, laporan usia bulan dan bulan jatera. Akhiri, kuarantin diri sekiranya positif. Intan, maklum kepada kontak rapat sekiranya positif dan pihak berwajib sekiranya kesihatan diri merosot. Sip, dapatkan rawatan segera sekiranya alami gejala berat. Sian, terima kasih.